너로 볼 때마다 마음이 불안하고 걱정돼. 나? 응. 나? 응. 왜? 몰라. 나 웃고 있는데? 우리가 만날 때마다 싸우게 됐네. 네가 먼저 시작했으면서. 네가 울면 안 되잖아. 왜안 되는데? 네가 울 때마다 비가 오잖아. 하이, 아살람 알레이쿰 와라흐матullahi ta'ala wabarakatuh. 안녕하세요, 나자입니다. Welcome back to my channel. Dalam video hari ini, kita akan tengok perkataan bahasa Korea yang boleh membawa maksud setiap ataupun setiap kali. Mada. Mada. So, macam mana kita nak guna mada ni? Kita akan tengok melalui tiga kes. Kes yang pertama, bila kita nak guna mada dengan kata nama. Okay, mada kan maksud setiap. Okay, contoh awak nak cakap setiap orang. So, awak kena tahu orang dalam bahasa Korea apa. So, orang ialah saram. So, dia bukan mada saram. Tak, dalam bahasa Korea terbalik. So, setiap orang dia akan jadi saram mada. Sekolah, hakyo. Setiap sekolah. So, dia akan jadi hakyo mada. Contoh kata nama lain yang berkaitan dengan masa. Contoh, kalau awak ada 5 minit. 5분. Okay? Awak nak cakap setiap 5 minit. So, dia akan jadi 5분 mada. Kalau awak tengok trend dekat sini, kata nama dulu, baru mada. Dia akan membawa maksud setiap kata nama tu. Okay, ni kes dengan kata nama. Okay, katalah awak nak panjangkan ayat saram mada ni. Okay, awak nak cakap setiap orang berbeza. So, awak tengok kat sini. Ah, berbeza ialah adjektif. Okay, kita ada adjektif punya playlist kat sini. Saram mada, talayo. Talayo ni adalah berbeza. Saram mada, talayo. Setiap orang berbeza. So, katalah awak nak panjangkan lagi ayat ni. Awak nak letak apa yang berbeza tu? Okay, so ayat ni akan jadi saram mada apa-apa iga talayo. Kalau awak masih ingat, bila kita nak gunakan adjektif, kita akan guna i dengan ga. Kan, apa benda yang kita nak cakap, benda tu, adjektif tu, kita akan letak i dengan ga. Okay, tak tahu faham ke tak? Kita tengok contoh. Katalah awak nak cakap, setiap orang, pemikiran dia berbeza. Fikiran ataupun thoughts adalah senggak. Okay, so saramada, setiap orang, senggak, okay, ada bacim, senggaki, talayo. Saramada, senggaki, talayo. Maksudnya, setiap orang, dia punya pemikiran dia berbeza. Macam tu. Katalah awak tak nak cakap setiap orang pemikiran dia berbeza. Awak nak cakap personality dia. So, awak kena tahu personality dalam bahasa Korea apa. So, personality dalam bahasa Korea ialah songgyok. Songgyok. So, saramada, 성격이 달라요. 사람마다 성격이 달라요. Kalau nak cakap setiap sekolah, peraturan dia berbeza. So, awak kena tahu peraturan dalam bahasa Korea ialah apa? Kyuchik. So, 학교마다 규칙이 달라요. 학교마다 규칙이 달라요. So, kalau awak nak cakap setiap sekolah, uniform dia berbeza. So, awak kena tahu uniform sekolah dalam bahasa Korea apa? Kyobok. So, 학교마다 교복이 달라요. 학교마다 교복이 달라요. 나라마다 문화가 달라요. So, setiap negara 문화가 달라요. Okay, so sampai sini saja dulu untuk kes pertama. Okay, kita sambung. Tak, tak habis lagi. Keriku. Ah, okay. Kalau nak cakap setiap hari. Setiap hari, korang mungkin pernah dengar mail. Mail. Korang mungkin pernah dengar mennal. Okay. Dia cakap mennal tapi dia eja mannal. Mennal. Setiap hari juga. So, ada satu lagi. Kalau awak nak buat setiap hari menggunakan perkataan mada, dia ialah nal mada. Nal adalah hari. So, awak gunakan noun nal ni dengan mada. Nal mada. Dia membawa maksud setiap hari juga. So, apa perbezaannya? Sebenarnya lebih kurang sama je. Cumanya mennal ni more casual. Okay, mail ni dia macam ada Chinese character untuk nak tulis mail dengan il ni. Dia ada Chinese character dia. Nalbada ni dia macam memang Korean punya words. Dia tak ada Chinese origin. Okay, ni macam TMI, too much information. Tak apalah, mennal. Mennal ni
Selalunya dalam macam percakapan casual harian, mana tu sokong ni kayu, mana apa apa, mana dia sebut mana tapi ejaan dia mana sebenarnya. Tapi dia jarang digunakan dalam tulisan lah, penulisan selalunya sama ada mail ataupun nal mata. Okay, nal mata membawa maksud setiap hari juga. So katalah awak nak cakap setiap hari perasaan awak berbeza. Okay, so perasaan feeling adalah kibun. Nal mata kibuni talayo, setiap hari perasaan awak berbeza. Macam tu. Okay, so next. Alright, sekarang kita sampai ke kes yang kedua. Kes yang kedua, bila kita nak guna mada dengan kata kerja. Okay, bila awak guna mada ni dengan kata kerja, dia akan jadi form yang macam setiap kali kata kerja ni dibuat, apa akan jadi? Bila awak nak guna mada dengan kata kerja yang akan membawa maksud macam setiap kali awak buat kata kerja ni. Okay, kata kerja tu kena dalam bentuk te. Okay, Najah pernah buat ada video dekat sini. Okay, siapa yang tak tengok lagi boleh tengok. So, contohlah kan. Okay, nak kena contoh ni. I have to slowly explain. Okay, contohlah awak ada makan. Mokta. Mokta ialah makan. So, awak ada mada. Setiap. So, awak nak cakap setiap kali makan. So, dia akan jadi mokta ni. Awak kena tukar dia dalam bentuk tu lah. Te tu. Mokta buang da. Ini dah pernah belajar kat video tadi. So dia akan jadi moger te. So moger te ni macam setiap, like ketika, setiap kali awak makan. Moger te mada. Setiap kali makan. Moger te mada. Apa-apa-apa. Okay, contoh. Awak ada kada. Okay, kada. Awak nak cakap kada membawa maksud pergi. Awak nak cakap setiap kali awak pergi. So, dia akan jadi kalte mata. Setiap kali awak pergi, bla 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 bla. Contoh lain, awak ada boda yang membawa maksud tengok, lihat, menonton. Awak nak cakap setiap kali awak tengok. So, boda ni kena dalam bentuk yang berarti. Okay, so dia akan jadi berte mata. Setiap kali tengok. So, video berte semua tu kat sini. Lagi sekali. 세라가 비빔밥을 먹을 때마다 setiap kali Sarah makan bibimbap 진짜 행복해 보여요. 진짜 행복해 보여요. 사라가 비빔밥을 먹을 때마다 진짜 행복해 보여요. Setiap kali Sarah ni makan bibimbap, dia serius nampak gembira. Macam itulah. Katalah awak tak nak cakap setiap kali makan. Awak nak cakap setiap kali nak makan. So, nak. Kita dah cakap dekat video ni. Macam mana awak nak cakap nak makan. Okay. So, nak makan. Okay. Bentuk asas dia adalah moko shita. Okay. So, kalau awak nak cakap nak makan ni, nak gabung dengan yang setiap kali saya nak makan. Mada. Macam mana awak nak buat? Okay. Moko shita ni tukar dalam r u t form. 먹고 싶을 때마다 먹고 싶을 때마다 setiap kali saya nak makan bla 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 bla. Contohnya 비빔밥을 먹고 싶을 때마다 setiap kali saya nak makan 비빔밥 한식당에 가요. Saya ke kedai makanan Korea. Macam itulah. Okay, contoh-contoh lain korang boleh try sendiri, but just know that bukan mokta saja boleh guna dengan mada. So dia boleh juga guna form yang moko shita, moko shippul te mada, kago shippul te mada, mogo shippul te mada. Mananeun geojo? Kes yang ketiga ialah adjektif dengan mada. So ini pun sama macam kata kerja. Adjektif tu awak kena tukar dalam bentuk er te mada. Kamu. Contoh awak ada perkataan begopeda. Begopeda maksud dia lapar. So, kalau nak cakap setiap kali awak lapar, 배고플 때마다 과자를 먹을 거예요. 배고플 때마다 과자를 먹을 거예요. 기분이 안 좋을 때마다 친구랑 얘기할 거예요. 기분이 안 좋을 때마다 친구랑 얘기해요. Setiap kali mood awak tak baik, saya malah dengan kawan. Macam itulah. Okay? I think that's all from me.
Okey, cukuplah sikit-sikit. Bukannya orang nak tengok semua pun kan? So, video Najah sampai sini saja dulu hari ini. Thank you for watching this video. If you want more videos from me, you can subscribe to this channel. 감사합니다. 안녕히 계세요. Siapa yang nak beli kimchi Najah Zainal, boleh klik dekat link kat bawah. And then, apa lagi eh? Banyaklah benda. Dah lupa dah macam nak buat. 어쨌든, 네. 감사합니다. 나는 너를 볼 때마다 마음이 불안하고 걱정돼. 나? 응. 나? 응. 왜? 몰라. 나 웃고 있는데? 그 못 보겠다, 진짜. 적응이 안 되네. 오늘 항상 그래, 진짜. 내 웃는 모습을 좋아한다며. 힐링이 된다며. 그치. 그니까 걱정할 필요가 있나? 없지. 그니까 날씨가 얼마나 좋은데 봐봐. 너도 알잖아. 내가 웃을 때마다 세상은 밝아진다는 거? 나는 그 말을 들을 때마다 살고 싶다는 거. 너도 알지? 나 알지. 우리가 만날 때마다 싸우게 되네. 네가 먼저 시작했으면서. 나는 너를 너무 많이 신경 써서 그래. 네가 울면 안 되잖아. 왜 안 되는데? 네가 울 때마다 비가 오잖아. 나 오늘 걸어왔거든. 우산도 안 가져왔다. 비가 오면 빌려줄 거지? 빌려줘야지.